Aku yang mengharap dia mampus. Berdebat sampai 5 jam tak selesai tu. Betul tak? Sebab tu kalau berdebat habis. Tak ada. Imam tadi buat debat dalam Ihya Ulumuddin, saya cara berdebat. Allah sih tu mengajak kita dengan berdebat dengan baik. Wajadilhum billati ahsan. Berdebat dengan secara yang baik. Kita tak pegang billati ahsan. Mujadalah dengan baik kita tak faham. Sebab tu kalau berdebat duduk macam tu. Tapi sebab masa kita tak payah buat, nak buatlah. Kalau tak mau buat pun dan kita nampak macam tu. Tak bagi bilang mana debat tak jadi sebab kita tidak ada adab-adab nak berdebat. Kita nak A sentiasa mengharap kebenaran datang daripada B. B sentiasa mengharap kebenaran datang daripada A. Soalan 4, ada pihak kata Allah ada sifat as-sama dengan maksud mendengar yang tak sama dengan makhluk. Maka Allah juga ada sifat istiwa dengan maksud duduk tapi tak sama dengan makhluk. Jadi tadi kan saya kata jangan pergi terjemah duduk, tapi saya pergi terjemah mendengar. Ni macam nak cucuk saya ni. Begini, masalah sama dan bahasa sifat-sifat yang lain, dia tidak ada makna lain. Dia tak panggil mutasyabihat. Benda ni dia tak panggil mutasyabihat. Sama pasal Allah memang dia sebut sama. Dan dia sebut dia mendengar, dia sebut dia melihat. Melihat tu tak kena makna lain lah, memang makna melihat. Dia tak panggil mutasyabihat. Yang kita nak tahu ini, dia bila mutasyabihat. Bila dalam Quran sebut, dia tak sama dengan yang lain. Dia sebutlah dia kufuwan ahad. Kadang-kadang dia sebut dia tak arah. Ayat yang lain, Pak Ayat tolong pasal di mana kembali situ Allah. Wallahu ma'akum aina ma kuntum. Allah bersamaku di mana kamu ada. Jadi dia bertentang. Bila bertentang mutasyabihat. Puna ayat-ayat istiwa mutasyabihat ni dia ada makna-makna yang lain. Sebab tu terpaksa kita kena pali. Ada sama bahasa sifat yang lain yang kita terima Tuhan mendengar juga. Memang dari Quran sebut wa huwa samiul basir, ini munasabah dengan melihat yang kita terima. Dia tak kena makna yang lain. Dan dia memang bukan mutasyabihat. Dia tak perlu ditakwil makna lain. Dia tak perlu ditakwil pusing kepada makna lain. Ini sama dan bahasa dan kalam yang lain. Dan lagi pula Allah sebut dengan jelas dalam Quran. Dia tidak ada. Kalau kita tengok ayat mutasyabihat, dia ada dalil yang mengatakan bukan Tuhan maksud dengan apa yang Tuhan sebut dalam Quran. Yudabbirul amru minas sama'i ilal ardh. Allah sebut Tuhan istawa di atas, kemudian Allah sebut dia mentakwil di bumi. Jadi ada munasabah dia dengan makna Tuhan yang menguasai. Sebab tu kita tidak salah. Kemudian sama bahasa Allah ni memang kita terjemah mendengar, melihat. Tak apa ni kita cakap mudah ni. Mendengar, melihat perkataan. Mendengar sampai itu pun memang tak sama dengan kita. Baik. Itu pun memang tak sama je. Walau kita cuma mendengar. Sebab tu kita kena mengaji. Bila kita mengaji mendengar Allah bukan dengan telinga. Mendengar Allah bukan dengan gendang. Mendengar Allah bukan nanti bersuara. Mendengar Allah bukan nanti kita bercakap. Allah mendengar apa yang kita kata dalam hati. Allah mendengar meja. Allah mendengar saya. Allah mendengar lidah saya. Allah mendengar saya. Kan lain lah tu. Melihat Allah bukan 2 biji mata. Dan melihat Allah bukan dengan cahaya. Dan melihat Allah tak mesti benda itu berobjek dan sebagainya. Dan melihat Allah bukanlah dengan bejam-bejam ataupun banyak lagi lah. Melihat Allah dan melihat Allah. Allah melihat warna. Allah melihat suara. Allah melihat meja. Allah mendengar meja. Allah mendengar merah. Kan pelik dah tu. Itu pun dah pelik. Itu pun dah tak sama. Tapi kalau sama pun kena, tak sama pun dia. Kita tidak boleh bandingkan sifat-sifat Tuhan dengan istiwa dan yang lain. Apa pandangan Ustaz tentang kata Imam Hanafi, man qala la a'rifullah fis sama' aw fil ard faqad kafara.
Siap-siap dia kata aku tak tahu Tuhan duduk di langit ataupun di bumi. Kan? Aku tak kenal Tuhan yang di langit. Bukan arifun, bukan mana aku tak kenal Tuhan yang di langit, Tuhan di langit. Aku tak kenal. Faqad kafara kafir. Kafir semua. Aku tak kenal Tuhan ada di langit. Tuhan di bumi yang mana aku tak kenal. Faqad kafara. Imam Nabi kata kafir semua kan? Memang betul ya? Kata apa? Man qala la a'rifullah fis sama' aw fil ard faqad kafara. Tapi mungkin bukan itu loh. Mungkin maksud dia aku tak tahu Allah duduk langit kan di bumi. Mungkin soalan begitu. Tapi wallah alam apa maksud dia? Kalau hak tadi memang kafir semua. Memang Imam Al-Bukhari kata kafir. Aku tak tahu Tuhan ni, aku tak tahu Tuhan duduk langit ataupun di bumi. Tak tahu Tuhan duduk langit ataupun di bumi. Sebab Allah sebut, bila kita kata aku tak tahu Tuhan duduk langit atau bumi, maknanya dia tak peduli tentang kewujudan Allah. Amintu man bis samawati wal ard. Adakah kamu tidak iman? Tuhan di langit. Dan ayat lain Tuhan kata Allah ni di langit dan Allah ni di bumi. Dan di mana kamu paling situnya Allah, dan Allah lebih dekat daripada awak tengkok kamu. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Sebenarnya bila kita kata aku tidak tahu Allah di langit kan di bumi, tapi ini maknanya aku tak tahu Tuhan di langit di bumi tapi saya nak kata macam tak tahu nak faham maksudnya. La a'rifullah, aku tak tahu Allah di sama atau bumi. Aku tak tahu Tuhan di langit di bumi. Maka dia ni kafir. Kafir ni sebab dia tak tahu. Ini sebab tu bukan sebab dia tentu Allah di langit atau di bumi. Ustaz dulu ada cakap, ya, Allah mencipta bumi. Allah tidak akan berada di dalam kawasan bumi. Saya ingat lagi tu. Ya. Benda yang dicipta dia tak ada dalam tu. Allah tidak di bumi, tidak di langit. Dia cipta langit, tak mungkin dia ada di langit. Kadang-kadang Allah tidak di bumi, dalam bumi, tidak di luar bumi. Memang kalau kita sebut, memang kita tak faham. Kalau Allah tak di dalam bumi, mesti di luar bumi. Bila Allah tak ada bumi, mesti dalam. Kana Allah kama kan. Allah macam mana dulu? Baik dulu sebelum Allah cipta bumi, Allah di luar bumi ke dalam bumi? Kita kena faham kata ulama dulu. Memang kalau kita tahu ustaz pakai nama ni. Tuhan tak ada bumi, Tuhan tak ada dalam bumi. Kalau tak ada dalam bumi di luar. Kalau tak ada di luar dalam bumi. Dah. Luar dalam ni nisbah. Dia panggil umur nisbiyah, benda nisbah. Kan Allah kamakan. Ini kata Sayyidina Ali. Ada Allah seperti mana dulu? Sebelum ada bumi, Allah di luar bumi, dalam bumi. Batu kita, Allah ni tidak duduk di siang, tidak duduk di malam. Takkan lagi Allah tak ada waktu malam ni? Dah, Allah tidak dipengaruhi oleh malam dan siang. Allah tidak bersangkut dengan peredaran siang dan malam. Baik, kalau hari ni kita malam di Arab Saudi siang. Betul. Sedangkan di negara lain masih siang, sini malam. Allah tidak terikat dengan Arab Saudi, tidak terikat dengan Malaysia. Lepas tu Allah, dia tidak di luar, tidak di dalam. Lepas tu Allah tidak kanan, tidak kiri, tidak atas, tidak bawah. Atas bila kita tengok di bawah, bawah bila kita tengok di atas. Allah dulu sebelum ada apa-apa pun di langit bumi ni, angin pun belum ada, aras belum ada, Allah atas mana dan dia di bawah mana, dan dia di kiri mana, dan dia di kanan mana. Contoh, kalau saya ambil gambar takat tu, saya ambil gambar lapang, pam tunjuk. Nak tanya, dia duduk di mana? Dia guni kan? Jangan tengok sekeliling, kita tengok takat ni. Kita nak tanya, dia duduk kanan ke kiri? Dia duduk atas ke bawah? Allah dulu dia macam tu. Allah tidak mengikut masa. Allah tidak ikut apa yang berlaku sekarang ini. Allah tidak terpengaruh dengan peredaran zaman dan benda-benda. Allah seperti dia. Dia tidak luar, tidak dalam, tidak kiri, tidak kanan, tidak atas, tidak bawah. Lagu mana? Tak ada lagu. Wallahu a'lam. Jadi kita kena ingat Allah dia macam dia.
Dia macamnya kan Allah kamakan. Dan banyak lagi kata-kata ulama tadi mengatakan Allah macam itulah dia dulu. Kalau dulu dia tidak kanan sesuatu sebab tidak ada sesuatu, maka dia tidak kiri sesuatu sebab tidak ada di kanannya sesuatu. Maka masa tu tidak ada sesuatu pun, maka Allah tidak kanan tidak kiri. Saya kalau kira di sana, saya di sini kiri. Kalau di sana kiri, sini kanan. Kalau saya kira di pada sana pula, saya duduk kanan. Kalau saya kira sana di depan, saya duduk di belakang. Kalau kira di sini, kira sana, saya duduk di depan. Dia macam tu. Kalau saya kira di bawah ni bangunan lagi, saya di atas. Tapi kalau saya kira di atasnya ada bangunan lagi, saya di bawah. Nampak? Tapi Allah adakah di atas bangunan, di bawah kanan, di kiri kanan, di bawah satu? Adakah dulu dia di atas arah, di bawah arah, kiri arah? Tidak. Sebelum Allah mencipta juta-juta tahun pada masa azali, Allah macam dia lah. Dia macam dia lah. Azalian wa abadian. Lepas tu, jadi ulama sebut Allah tidak di luar, tidak di dalam. Lagu mana? Tak ada lagu. Macam mana? Tak ada macam. Habis tu? Tak ada habis. Jadi takat dulu, insya-Allah umur panjang kita jumpa lagi. Kita akan sambung. Dekat-dekat tengah tu lah. Tak nak elok tu apa berhenti macam berhenti tengah jalan. Kita terpaksa kena berhenti situ sebab ada sikit orang situ dan berhimpun itu mustahil. Kita tanda situ. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Mudah-mudahan apa yang kita buat ini dapat membantu kita menambahkan iman kita dan berdoa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan minta maaf kalau ada kasar bahasa dan sama-sama kita ni minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan sampaikan kepada saudara kita yang lain insya-Allah. Dan soalan bagi kalau buat macam ni antara senang sikit. Bangun-bangun yang saya tak boleh dengar. Tulis tadi bagi insya-Allah Allah. Dan kitab dia ambil saya jual. Kalau pasal tak ada boleh ambil. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antar rahim. اللهم افتح علينا فتوح العالم بحكمتك وانشر علينا برحمتك يا الرحيم. ونسألك اللهم إمام الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الممكنين وشكر الصابرين ودور الصديقين. ونسألك الله بنورك الذي مرضى شأن في قلوبنا حق مرضتك كما ينبغي ربك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما تفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شكا ولا حرما ولا مصيبا ولا مكترا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini ada sedikit pengumuman berkaitan jadual kuliah pada akan datang. Kuliah seterusnya insya-Allah akan diadakan